Biology, Trial SPM 2020, Terengganu, Paper 2, Question 3. Diagram 3.1 shows cell P, cell Q and cell R involved in reflex action. Raja 3.1 menunjukkan sel P, sel Q dan sel R yang terlibat dalam tindakan refleks. Study gambar ni dulu. Yang atas ni keratan rentas saraf tunjang, the cross section of spinal cord, showing three types of neurons. Cell P is efferent neurons because cell body located at the end of the neuron, so N for efferent. Cell Q is interneuron because no myelin sheath and both axon and dendron are fairly short. Cell R is afferent sebab cell body in the middle. Okay, question A1. Based on diagram 3.1, name cell P and cell Q. Berdasarkan Raja 3.1, namakan sel P dan sel Q. Sel P is efferent neuron. Sel Q is interneuron. Okay, senang je. Question A2. Explain the role of cell P and cell Q. Terangkan peranan sel P dan sel Q. Cell P is efferent neuron. Efferent neuron transmits nerve impulse from spinal cord CNS to the effector. So efferent kepada effector. Effector. Cell Q is interneuron. Interneuron transmits nerve impulse from afferent neuron to efferent neuron. Cell Q is interneuron. Interneuron transmits nerve impulse from afferent neuron to efferent neuron. Question A3. State the importance of the action to individual. Nyatakan kepentingan tindakan tersebut terhadap individu. The action here referring to the reflex action. So we must state the importance of the reflex action. Suggested answer. Reflex action provides automatic or fast or spontaneous response. Tindakan refleks menyediakan tindak balas secara automatik atau cepat ataupun spontan. To respond very fast or immediate on stimulation, untuk bergerak balas dengan sangat pantas ataupun serta-merta terhadap rangsangan. To protect from injury, untuk melindungi daripada kecederaan. Any of this will give you 1 mark. Question B. Diagram 3.2 shows example of coordinated response. Raja 3.2 menunjukkan contoh gerak balas terkawal. State two differences between the action in 3.1 and diagram 3.2. Nyatakan dua perbezaan di antara tindakan dalam Raja 3.1 dan Raja 3.2. 2 marks. Student must be able to differentiate between the reflex action shown by the diagram 3.1 and the voluntary action shown by diagram 3.2. Okay. So contohnya perbezaan yang kamu boleh nyatakan. Contoh kat sini saya bagi 3. Perbezaan nombor 1. Reflex action in diagram 3.1 occur automatically or unconsciously, while voluntary action in diagram 3.2 control unconscious or following the will of a person. Tindakan refleks dalam Raja 3.1 berlaku secara automatik atau tanpa sedar. Manakala tindakan terkawal dalam Raja 3.2 dikawal dalam keadaan sedar atau mengikut kehendak. Perbezaan nombor 2. Control center of the reflex action is at the spinal cord, while the voluntary action is controlled at the cerebrum. Pusat kawalan di saraf tunjang bagi tindakan refleks, manakala pusat kawalan bagi tindakan terkawal ialah pada cerebrum. Perbezaan nombor 3. Reflex action is a very fast response, gerak balas yang pantas, manakala voluntary action is a slow response, manakala tindakan terkawal merupakan gerak balas yang lambat, yang perlahan. Okey. Okay, mana-mana dua perbezaan akan dapat 2 markah. Question C. Diagram 3.3 shows a situation that involve both coordination system. Raja 3.3 menunjukkan satu situasi yang melibatkan kedua-dua sistem koordinasi. Gambar seorang lelaki kena kejar anjing. Jadi kat sini, kedua-dua sistem koordinasi ataupun both coordination system ni merujuk kepada endocrine system and nervous system.
Dia merujuk kepada nervous system and endocrine system. So explain the importance of coordinated response involved to protect him from danger. Terangkan kepentingan gerak balas koordinasi yang terlibat untuk melindunginya daripada bahaya. 3 markah. Apabila kita berhadapan dengan keadaan cemas, badan kita akan bergerak balas dengan meningkatkan kadar metabolisme badan supaya lebih banyak tenaga dapat dibekalkan kepada badan agar dapat melawan keadaan cemas tersebut ataupun melarikan diri. When we facing a critical or emergency situation, our body respond by increasing the rate of metabolism so that we get more energy to fight or cope with the situation, or the best way here is to run away. Fight or flight. Okay, suggested answer. The eyes detect stimuli and generate nerve impulse that is transmitted by afferent neuron to the brain. The eyes detect stimuli and generate nerve impulse that is transmitted by afferent neuron to the brain. Mata akan mengesan rangsangan dan mencetuskan impuls saraf yang dipindahkan oleh neuron afferent ke otak. Mula-mula mata dulu yang akan mengesan rangsangan. Jadi kita punya mata tu sebagai reseptor kan. Okay, mata sebagai reseptor. Reseptor akan mengesan rangsangan dan rangsangan ini akan mencetuskan impuls saraf ataupun kita kata dia akan merangsang pencetusan impuls saraf yang kemudiannya akan dihantar oleh neuron afferent ke otak iaitu pusat integrasi. Second point, brain process and integrate information and transmit nerve impulse to adrenal gland through efferent neuron. Okey, poin kedua, otak mentafsir maklumat dan menghantar impuls saraf menerusi neuron efferent ke kelenjar adrenal. So, bila otak dah terima maklumat tadi daripada afferent, otak akan buat integrasi ataupun dia akan buat proses. Kemudian bila dah dapat tindak balas yang sesuai, kemudian maklumat tersebut akan dihantar ke mana? Ke effector. Okey, melalui efferent neuron, melalui neuron efferent. Poin ketiga, adrenal gland is stimulated and secretes adrenaline into blood circulation to increase heartbeat rate, blood pressure or blood flow to muscle. Okey, kat sini dia punya effector dia adalah adrenal gland. So adrenal gland bila dia stimulated, bila dia terangsang, dia akan merembeskan apa? Adrenalin, sejenis hormon yang akan dapat meningkatkan kadar metabolisme badan. So, kelenjar adrenal akan dirangsang untuk merembeskan adrenalina ke aliran darah untuk meningkatkan kadar denyutan jantung, tekanan darah, aliran darah ke otak. Untuk meningkatkan kadar denyutan jantung ataupun tekanan darah ataupun aliran darah ke otak. Okay, poin keempat. Then, respiration rate and blood glucose level akan increase ataupun kamu jawab metabolism rate increase. Sama ada kamu jawab respiration rate and blood glucose level increase ataupun kamu jawab metabolism rate increase. Kadar respirasi dan aras glukosa darah akan meningkat ataupun kamu kata kadar metabolisme meningkat. Okey, akhirnya more energy produced to run away from danger. More energy produced to run away from danger. Jadi lebih banyak tenaga dihasilkan untuk melarikan diri dari bahaya. Okey, untuk melarikan diri daripada keadaan bahaya. Jadi bila sel-sel otot pada bahagian kaki umpamanya mendapat lebih banyak oksigen dan juga glukosa, maka kadar penghasilan tenaga melalui proses respirasi sel akan meningkat. Ini akan meningkatkan penghasilan tenaga. Seterusnya dapat digunakan untuk pengecutan otot. Untuk pengecutan otot, jadi kita dapat lari dengan lebih laju daripada keadaan yang biasalah, daripada keadaan yang orang kata situasi yang tidak mencemaskan. Bila keadaan cemas, kita dapat berlari dengan lebih laju. Okay, kerana kita punya sel-sel otot mendapat lebih banyak tenaga. Okay, last question D. Parkinson's disease is caused by the loss of neurons in one part of the brain due to the reduced secretion of neurotransmitters called dopamine. Penyakit Parkinson disebabkan kehilangan neuron pada bahagian tertentu otak akibat pengurangan rembesan neurotransmitter yang dipanggil dopamine. I have problem with this statement. What I understand is when the neuron died, less dopamine is secreted because dopamine is secreted by this neuron. As we getting older, more neurons die,
resulting in less dopamine. If I can correct this statement, I say Parkinson's disease is caused by the loss of neuron in one part of the brain that reduce the secretion of neurotransmitters called dopamine. Okay, Parkinson's disease is caused by the loss of neurons in one part of the brain that reduce the secretion of neurotransmitters called dopamine. That's much better. Suggest the ways to treat Parkinson patient. Cadangkan cara untuk merawat pesakit Parkinson. 2 marks. Ni suggested answer from the schema. Okay. Point pertama. Intake of supplemented vitamins such as complex vitamin B ataupun coenzyme to build neuron cell. Pengambilan vitamin tambahan seperti vitamin B kompleks ataupun coenzyme untuk membina sel-sel neuron. Poin pertama ni saya tak berapa setuju. Kerana nerve cell terutamanya pada sistem saraf pusat sukar untuk diperbaiki ataupun dijana semula. Sebab tu orang yang lumpuh sukar untuk dirawat, okay? Disebabkan tu juga, sekarang ni banyak kajian sedang dilakukan untuk memulihkan atau menjana sel saraf. Antaranya kajian berkaitan dengan sel stem yang berupaya membeza menjadi semua jenis sel termasuklah sel saraf. Poin kat sini nak beritahu, simply taking supplemented vitamins do not build neuron cell, terutamanya dalam mengubati Parkinson disease. Okey, kita teruskan poin kedua. Light exercise or slow walking to increase muscle coordination, senaman ringan atau berjalan perlahan untuk meningkatkan koordinasi otot. Okey, ini bagus untuk pesakit Parkinson untuk mengaktifkan dia punya sistem-sistem koordinasi badan. Okey, poin ketiga, stay calm and avoid disruption, sentiasa tenang dan bebas gangguan. Okey, poin keempat, read and write to increase brain activity, membaca dan menulis untuk meningkatkan aktiviti otak. Membaca dan menulis untuk meningkatkan aktiviti otak. Read and write to increase brain activities. If you do extra reading, the main therapy for Parkinson is actually a drug called levodopa. Nerve cell use levodopa to make dopamine to replenish the supply of dopamine in the brain. Dalam buku teks pun ada sebut pasal levodopa ni. It says here that the disease affects the elderly and it is not a hereditary disease. Levodopa is administered in the treatment of Parkinson's disease. Okay, itu saja untuk question 3. Bye-bye.